Alhamdulillah petua. Terima kasih Yang Berhormat. Seterusnya saya ingin persilakan Yang Berhormat Setiu. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih Datuk Dipertua kerana memberi ruang kepada Setiu untuk turut sama membahaskan rang undang-undang perbekalan bagi tahun 2021. Terlebih dahulu saya merakamkan ucapan takziah kepada keluarga almarhum Yang Berhormat Gerik, Yang Berhormat Datuk Hasbullah Osman yang telah pulang ke Rahmatullah petang semalam. Saya mengenali beliau sebagai seorang yang peramah, suka bertukar pendapat dan sering mengutarakan idea dan pendapatnya bernas di dalam perbahasan Dewan. SPNB di bawah kepimpinan beliau sebagai pengerusi sempat mewar-warkan iklan permohonan baru projek perumahan mesra rakyat selang beberapa hari sebelum beliau meninggal dunia. Datuk Dia Pertua, mendepani COVID-19 yang menggamit setiap aspek kehidupan rakyat Malaysia, saya yakin Belanjawan kali ini membawa makna yang amat besar kepada negara. Umum mengetahui RM322.5 bilion merupakan perbelanjaan terbesar dalam sejarah. Datuk Dia Pertua, saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada frontliner yang terdiri daripada pegawai dan kaki tangan Kementerian Kesihatan, PDRM, ATM, RELA, APM dan lain-lain agensi yang telah menyumbang khidmat bakti mereka sama ada secara langsung mahupun secara tidak langsung. Terutamanya kepada Ketua Pengarah Kesihatan yang telah bertukar lumus tanpa jemu merancang dan mengambil tindakan proaktif untuk membendung penularan COVID-19 ini. Datuk Dia Pertua, penularan COVID-19 bukan sahaja meragut nyawa, malah turut menjeruk ekonomi negara-negara sedunia. Malaysia tidak terkecuali dari penularan wabak ini. Perkara ini memberi kesan yang amat besar kepada ekonomi negara, terutama industri seperti perhotelan, pelancongan, penerbangan dan lain-lain lagi. Malah industri perusahaan kecil sederhana PKS turut terjejas. Sebagai pengurusi tekun nasional, saya amat berterima kasih kepada kerajaan hari ini yang telah memperuntukkan satu jumlah yang besar kepada tekun dan Belanjawan kali ini. Malah peruntukan tersebut merangkumi pelbagai lapisan masyarakat seperti golongan peniaga kecil, usahawan wanita, termasuklah masyarakat asli dan Siam yang telah diperuntukkan sebanyak RM5 juta kepada mereka dan pembiayaan untuk masyarakat India melalui skim pembangunan usahawan masyarakat India yang telah dinaikkan kepada RM20 juta berbanding sebelum ini RM5 juta. Di kesempatan ini saya mencadangkan agar pengecualian cukai diberikan kepada usahawan-usahawan kecil terutama PKS yang terjejas teruk. Hal ini kerana dengan pengecualian cukai, para peniaga kecil-kecilan terutamanya mampu merendahkan lagi harga barangan mereka sekaligus menarik lebih ramai pembeli. Disebabkan teks cukai yang tinggi, para peniaga terpaksa meletakkan harga yang tinggi. Bagi menampung pengucupan pendapatan negara, cukai durian runtuh, windfall tax, dengan izin Datuk Pertua, boleh menampung kembali kerugian tersebut. Saya berpandangan ada ruang lagi untuk kerajaan mengenakan kadar cukai yang lebih tinggi kepada syarikat-syarikat besar yang mencatat keuntungan yang besar. Datuk Yang Pertua, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ucapan tahniah kepada Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, MPIC, yang telah mencapai prestasi cemerlang apabila BTS buah tandang segar telah meningkat harganya semenjak Kerajaan Perikatan Nasional mengambil alih kerajaan. Pada awal tahun 2020, harga hanya sekitar RM300 bagi satu tan. Tetapi telah berlaku peningkatan mendadak apabila kenaikan melebihi 100% dengan jualan terakhir pada 17 November sebanyak RM749.25. Saya juga dimaklumkan harga sawit mentah RM3,500 hari ini adalah yang tertinggi sejak Mei 2012 dan dijangka kerajaan akan mengutip cukai keuntungan sebanyak RM350 juta. Tahniah sekali lagi saya ucapkan. Di kesempatan ini saya ingin penjelasan dari pihak kementerian berkaitan projek getah kerip sebagai transformasi pengeluaran getah kaplam
sejauh manakah pelaksanaan projek ini. Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan yang telah meluluskan pelbagai projek infra di kawasan Setiu yang telah saya bangkitkan dalam ucapan perbahasan saya sebelum ini. Yang terbaru ialah projek jendela di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia yang telah bersetuju untuk menaik taraf coverage kawasan pedalaman di Setiu kepada 4G dengan pembinaan 13 menara komunikasi baru dan menaik taraf 57 alat pemancar telekomunikasi di menara yang sedia ada. Cumanya saya ingin kerajaan juga menyelesaikan masalah sering berlaku dropcom di LPT2 dan juga dalam utama Kuala Terengganu ke Kota Baru, khususnya di Sungai Tong. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Alam Sekitar dan Air melalui JPS yang telah meluluskan peruntukan sebanyak RM400,000 untuk membina kawasan takungan air di Batu Rakit yang insya Allah membolehkan penanaman padi 2 kali setahun dilaksanakan oleh para pesawat. Dalam kesempatan ini, saya ingin mengetahui status projek infrastruktur yang telah saya utarakan dalam ucapan perbahasan sebelum ini. Antaranya adalah pembinaan IPT di Setiu, bina baru klinik kesihatan Jabi, projek breakwater muara Sungai Meran, bina baru bala polis Alun Lake, naik taraf pondok polis Jabi dan Meran, pembinaan sekolah menengah kebangsaan agama Setiu di Kampung Ru 10, projek mengatasi hakisan di Pengkalan Maras dan Bari Kecil, penyelesaian terhadap selekuh tajam di kawasan Sungai Tong dan hadapan bala polis Calok, pembinaan jalan alternatif untuk kawasan banjir Kampung Tok Nandu Langkap dan akhir sekali menaikkan aras jalan Kampung Gontrap ke Calok Kedai yang sering ditenggelam apabila datangnya banjir. Datuk Yang Dipertua, saya juga mencadangkan agar kerajaan membaik pulih segera infrastruktur di kawasan Felda seperti longkang tersumbat, bangunan-bangunan uzur kegunaan komuniti peneroka dan infra-infra yang lain serta jalan ladang yang rosak yang memerlukan kos yang tinggi untuk dibaiki sehingga menjangkau jutaan ringgit yang tidak mampu ditanggung oleh peneroka Felda. Begitu juga perumahan generasi kedua di 3 kawasan Felda dalam kawasan Siu, di Felda Calok Barat, Felda Calok dan Felda Selasih yang saya dimaklumkan telah ada tanah yang telah direserve untuk pembinaan perumahan generasi kedua. Datuk Yang Dipertua, seterusnya ialah berkaitan pembangunan Islam dengan bajet yang telah diperuntukkan mencecah RM1.4 bilion. Jelas sekali kerajaan hari ini amat mementingkan pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam. Oleh itu menjadi tanggungjawab saya untuk mencadangkan beberapa perkara di Dewan Yang Mulia ini bagi memastikan peruntukan tersebut tidak mengetepikan beberapa aspek penting. Pertama, berkenaan pengurusan projek halal di Malaysia yang perlu diberi perhatian, pemerkasaan produk dan industri halal serta pembangunan ekonomi berasaskan Islam dengan dalam negara mampu melenyapkan amalan riba, rasuah dan pelbagai amalan yang tidak sihat. Datuk Yang Dipertua, berkenaan pembangunan Islam juga, saya berharap agar bajet yang disalurkan turut boleh membantu asatizah-asatizah yang terkesan akibat pandemik. Arahan kerajaan bagi menangguhkan segala aktiviti-aktiviti agama di masjid memberi impak yang besar terhadap hasil pendapatan guru agama sepenuh masa yang berkhidmat sebagai penceramah. Tidak nafikan pengumuman bajet 2021 tidak mengetepikan para pendakwah seperti guru kafar, guru takmir dan imam. Namun begitu, mereka yang berdakwah sepenuh masa di masjid turut terkesan dan terpaksa mencari pendapatan sampingan dengan pelbagai macam cara bagi menampung perbanyak harian mereka. Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin membangkitkan beberapa perkara berkenaan kelas Al-Quran dan Fardu Ain. Saya kira bayaran one-off sebanyak RM500 kepada para guru kafar amatlah wajar disokong. Namun begitu, saya kira aspek menaik taraf guru-guru kafar yang sewajarnya diberi perhatian serius terutama kepada mereka yang setelah berkhidmat selama lebih 10 tahun. Cadangan untuk menaik taraf mereka guru-guru kafar kepada guru tetap dah berpencen sekian lama dilontarkan. Datuk Yang Dipertua, saya amat berbesar hati dengan Belanjawan 2021 yang dilihat tidak meminggirkan golongan OKU. Kadar bantuan OKU tidak berupaya bekerja, dinaikkan kepada RM300 daripada RM250. Selain itu, kadar bantuan penjagaan OKU turut dinaikkan
kepada 500 dari RM350. Malah kadar alam pekerja OKU juga dinaikkan kepada 450 daripada 400. Saya kira ianya bantuan yang wajar bagi golongan istimewa ini terima, terutama dalam mendepani COVID-19 yang masih berlarutan. Namun demikian, saya ingin mengambil peluang ini untuk mencadangkan agar bantuan kerajaan seharusnya juga tertumpu kepada peluang pekerjaan khusus pada golongan ini. Kerana 72.9% daripada keseluruhan jumlah masyarakat OKU adalah mereka yang terdiri daripada umur 19 tahun hingga 60 tahun. Mereka memerlukan peluang pekerjaan bagi menampung keperluan hidup harian mereka. Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin Datuk Yang Dipertua, Belanjawan kali ini sekali lagi memperuntukkan bajet yang besar bagi sektor pendidikan. Inisiatif ini membuktikan sektor pendidikan antara sektor terpenting untuk pembangunan sesebuah negara. Saya ingin mencadangkan agar kerajaan membaik pulih segera prasarana sekolah seperti kerosakan surau, kelengkapan dan peralatan laptop dan komputer. Sekolah yang tiada dewan tertutup, khususnya yang dibina secara design and build. Padan permainan sekolah yang rosak dan lain-lain yang sering menghantui pihak sekolah. Datuk Yang Dipertua, pelaksanaan pembelajaran atas talian telah lama dipraktikkan di negara-negara maju kerana ia dipercayai mampu memberikan pelbagai manfaat dan kebaikan. Seiring dengan perintah kawalan pergerakan yang dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia bagi membendung penularan wabak COVID-19, kaedah pembelajaran asas talian merupakan suatu keperluan. Namun begitu, pelbagai isu timbul bagi melaksanakan pembelajaran tidak formal ini. Berdasarkan laporan yang dikeluarkan UNICEF, 3/4 ibu di kawasan perumahan pendapatan rendah lebih suka anak ke sekolah kerana tiada ruang internet dan peranti pembelajaran untuk belajar di rumah. Di mana hampir 90% pelajar di perumahan berpendapatan rendah menggunakan telefon bimbit sebagai peranti utama pembelajaran mereka, dengan hampir 80% tidak mempunyai akses kepada komputer. Perkara ini membawa implikasi negatif apabila 1/5 daripada semua ketua isi rumah menyatakan anak mereka hilang minat ke sekolah susulan perintah PKP ini. Saya dimaklumkan Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah menubuhkan pasukan respon pantas PRP. Sejauh manakah penubuhan PRP ini telah beroperasi dan apakah mekanisme pelaksanaan di peringkat kerajaan negeri dan kerajaan tempatan bagi memerangi berita palsu sehingga ke akar umbi. Seperti mana yang telah kita sedia maklum, kerajaan telah melaksanakan sistem panggilan kecemasan menggunakan satu nombor iaitu 999 bagi semua agensi kecemasan semenjak tahun 2007. Telah lebih 10 tahun sistem ini beroperasi, pihak KMM dipohon untuk menaik tarafkan sistem ini sesuai dengan perkembangan teknologi semasa supaya tindakan segera dapat diambil apabila menerima aduan kecemasan. Sering terjadi hari ini berlaku kelewatan agensi terbabit ke tempat kejadian. Dalam masa yang sama, kerajaan juga dicadangkan supaya aduan berkaitan jenayah pencemaran alam sekitar juga disalurkan melalui 999 ini. Datuk Dipertua, saya juga mencadangkan supaya kerajaan mewajibkan mata pelajaran pengajian Islam yang merangkumi akidah, syariat, akhlak di institusi pengajian tinggi. Datuk Dipertua, saya juga mencadangkan agar penceng persaraan kaki tangan awam di agensi yang kini telah diswastakan seperti Lembaga Letik Negara, KTM dan lain-lain agensi mencapai tahap gaji minima RM1,100. Begitu juga kaki tangan awam yang lain. Saya ingin penjelasan berhubung status DCR bagi penjawat awam sejauh manakah cadangan yang telah saya lontarkan sebelum ini diambil tindakan oleh pihak kerajaan. Datuk Dipertua, untuk akhirnya, saya menyokong dan menghargai kepimpinan Tasri Hadi Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri yang telah membuktikan kesungguhan dan kecanaan kepada rakyat ketika rakyat menghadapi kesusahan seperti COVID-19 ini. Saya juga mengucapkan tahniah kepada Menteri Keuangan di atas pembentangan Belanjawan 2021 ini dengan tema Teguh Kita Menang Bersama, dan saya mohon menyokong. Terima kasih, Yang Berhormat.